jalan, jalan. Ah, tu jalan lah tu. Ha, jalan. Turun ke tempat tu. Nak pelan-pelan. Ha, ada. Ha, cepat, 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 cepat. Kalau tak lihat lah, tuan lapat. Banyak ni. Thank you.
Tak ada pergi dua. Dua apa ringgit? Ya. Dua apa puan? Ya? Yeah? Kamera tak nak ah. Ada. Dia tangkap ah. Ini 3.10
Esok dah raya, malam ni tengok anak bulan. Esok raya bro. Yo, raya. Malam tengok anak bulan. Nak tak esok raya tak raya. Baik, raya malam ni baik raya.
Ini tersimpan kotor, sebuang, buang, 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 semua buang. Potong sikit. Ini apa? Pelutan, ha? Pelutan, pelutan. Tengok satu. Mana pemain? 23. Dah, potong. Dia apa nak beri apa? Boleh cari ni. Ha, pelotong beli ah.
Hari kena buat jalan. Masih ni? Hey. RM10, lelong habis, lelong gaji habis. RM10 lah, satu. Kalau ikan, kalau tang, satu, 22. Isu nak kaya? Assalamualaikum. Isu nak kaya pandai pandai cakap lain ha. Assalamualaikum. Kita tengok ada alung bulan baru tadi pisau dua alung 20 ringgit.